Ampun, bunga agama lah lupu. Pulai eh, nunggu limau mu merah lah deh. Pulai eh, pukul bahan om. Em dah deh. Yo, yo, nyanyi yo. Elok nan eu mayam u ka bo u ya. Ji mu nu ju raya entuk lucu. Lanjut ke bawah orang, nak depu sikit kan? Acak lewat apa? Hehehe. Haa, tak nunggu imam tu kan. Ini kan payah tak je imam kan? Tak apa ke punan lagi bulat-bulatnya ni. Lagi bulatnya ni, bu bajak ni ni tembak. Kadang je ke je. Kadang je kena na buka je kan bu baja bu mayang je eh cuma ke nya na. Kadang je ke boh. Hai ke baja kadang. Pion ada oh sit. Ni dah pula lain pak matibat. Ha? Dah pula lain pak matibat tu. Ya jadi